Assalamualaikum semua. Okey, untuk malam ni saya nak masak bubur belauk. So menu dia adalah ikan bilis, ubi kentang, cili padi pedas gills dan juga kangkung, terung belacan. So ini bahan-bahannya. Stay tuned guys. Guys, dan inilah dia bubur yang telah saya masak terlebih dahulu. Okey, bubur ni sangat simple, just letak nasi, air. Kalau orang tak air pun boleh. Lepas tu saya goreng terlebih dahulu halia dia. And then saya letak minyak wijen, kipati ayam, daun sup daun bawang, bawang goreng. And then what else? Dan itu saja. Okey, saya masukkan bawang merah, bawang putih, lagi banyak lagi sedap. Okey. Dan kita boleh kacau-kacau. Bila nampak dia punya bawang merah, bawang putih dah layu, kita boleh terus masukkan ubi kentang dan juga ubi kentang. Ubi kentang dan ikan bilis. Dan kita terus masukkan cili padi tabur yang banyak. Dah boleh sedap. So kita terus taukan rata. Kita masukkan sedikit gula. Ini gula sihat untuk nak balance rasa pedas, manis semua. Dan kita akan masukkan secukup rasa. So, saya masukkan lagi cukup rasa. Dan kita boleh gaulkan rasa. Very simple. Tapi kalau makanan bubur, memang sedap. Tak suka pedas, tak payah letak banyak cili padi, okay? Okay guys, so very simple kan? Inilah dia. Ikan bilis, ubi kentang, cili padi, pedas gills. It's done guys. Sabar mencuba. Yams. Okay guys, untuk kangkung terung belacan, saya masukkan garam besar merah, cili padi yang banyak. Saya suka pedas, tak suka pedas, boleh kurangkan. And bawang merah. Okay. Bawang putih. Udang kering. Of course, belacan. Dan kita boleh tumbukkan kasar-kasar. Dan kita tumbuk dia kasar-kasar. Kalau you nak hancur pun boleh, tapi saya suka lagi kasar-kasar macam ni. Lagi sedap. Bahan yang telah di-blend, boleh tumbuk kasar tadi. Okay. Kasar-kasar. Guys, tadi saya dah masukkan sedikit air. Guys, bila nampak cili dia macam dah nak garing dan nak masak tu, dia boleh masukkan sedikit gula sihat saya ni. Dan juga wow, lagi cukup rasa. Power. Lepas tu kita boleh masukkan sayur kangkung. Okay, terus kita masuk last. Sebab sebelum tadi kita dah goreng sekejap. So kangkung je kita masukkan dulu. Okay, lepas tu kita terus masukkan terung yang kita dah goreng sekejap tadi. Dan kita gaulkan rata. Ini kalau makan dengan bubur memang sedap. Okay guys, ini dah dia. Kangkung terung belacan. It's done guys. Kalau you are rajin, goreng ikan bilis asin and tabur kat atas ni lagi sedap. Sama mencuba.